Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur hari ini memberi tempoh 2 bulan kepada pasukan pembelaan bekas Ketua Menteri Sabah, Tan Sri Musa Aman, sama ada mahu memindahkan kes rasuah yang dihadapinya ke Mahkamah Tinggi ataupun tidak. Hakim Rozina Ayub membuat perintah itu selepas dimaklumkan peguam Francis Ng Aik Guan yang mewakili Musa bahawa pihaknya belum memutuskan untuk berbuat demikian. Ng memberitahu mahkamah bahawa pihaknya belum menerima sepenuhnya semua dokumen berhubung kes berkenaan.